Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ibu kepada Muhammad Firdaus Mokhtar. Muhammad Firdaus Mokhtar dilahirkan di Kelang pada 12 Mei 1992. Beliau mendapat pengajian awal di sekolah kebangsaan serendah dari darjah 1 hingga darjah 6 dan seterusnya melanjutkan pengajian di sekolah menengah kebangsaan serendah dari tingkatan 1 ke tingkatan 3 sebelum meneruskan pengajian ke sekolah menengah teknik Gombak dan sekolah menengah teknik Kuala Selangor. Saya menyokong tindakan Muhammad Firdaus untuk menyambung pelajaran atau bertukar tempat pengajian daripada UiTM ke politeknik kerana untuk memenuhi minat dalam bidang pelancongan. Jadi saya amat yakin bahawa politeknik merupakan satu platform yang bagus bagi dia untuk mendapat pengajian dalam taraf diploma khususnya dalam bidang pelancongan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Mokhtar bin Embong, ayah kepada Muhammad Firdaus yang mana telah menamatkan baru saja menamatkan pelajaran beliau di Politeknik Sultan Idris Shah Sabah Bernam Pisis. Perasaan saya sebagai seorang ayah lah, bila mana diberitahu telah mendapat anugerah Tan Sri Razali, saya pun berbelah bagi, percaya pun tak percaya. Tapi alhamdulillah setelah berita ni telah benar katanya, jadi saya mengucapkan tahniah juga kepada beliau dan juga pihak sekolah Politeknik Sultan Idris Shah Sabah Bernam. Pada mulanya yang saya beritahu tadi, saya tak percaya disebabkan oleh beliau telah beberapa kali bertukar daripada apa ni kursus lama beliau sport science ataupun sains sukan dan beralih kepada politeknik. Jadi usaha beliau di apa ni UiTM Sarawak dan juga pergi ke Perlis. Jadi kadang-kadang sebagai seorang ayah dan mak bapaknya rasa macam rasa terkilan juga. Usaha yang apa ni kurang memuaskan pada satu ketika, tapi kita sebagai mak bapak ni kita bagi support dan beliau tidak tengok ke belakang lagi dan beliau telah apa ni belajar melalui kesilapan yang lepas. Jadi tindakan beliau untuk berubah ke arah pelancongan di politeknik tersebut rasanya memberi satu apa ni kelebihan dan juga kecemerlangan untuk pergi ke arah ke depan. Jadi ia juga membantu beliau untuk lebih matang dan juga berwawasan dan juga mengambil peluang ini dengan sungguh-sungguh. Dan alhamdulillah rasanya saya amat bersyukur beliau telah tamat dengan cemerlang dan juga mendapat anugerah Tan Sri Razali. So alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Firdaus bin Mokhtar, bernombor pendaftaran 17 DUP F2041, diploma pengurusan pelancongan, pengambilan Disember 2011. Pada awalnya, PISIS adalah institut pengajian tinggi yang saya masuk, institut pengajian tinggi yang keempat selepas UiTM Sarawak, UiTM Perlis dan juga Kolej Pertanian Malaysia. Bagi saya, politeknik membuka peluang yang cerah kepada saya untuk melanjutkan pelajaran di dalam bidang yang saya minati selama ini. Dari segi pencapaian saya, saya alhamdulillah berjaya mendapat AKJ iaitu Anugerah Ketua Jabatan
sebanyak 5 semester berturut-turut. Dan antara pencapaian saya yang terbaik adalah saya telah menyertai persidangan pelancongan sedunia yang telah berlangsung di Melaka serta beberapa persidangan-persidangan di dalam negara berkenaan dengan pelancongan bersama pesyarah-pesyarah di BISIS. Saya juga terlibat di dalam sukan badminton dan telah beberapa kali mewakili BISIS ke kejohanan-kejohanan di peringkat IPT kebangsaan dan peringkat kebangsaan bersama dengan pasukan BISIS. Ya, perasaan saya apabila dihubungi oleh pihak pengurusan BISIS yang memberitahu yang saya telah dicalonkan untuk mendapat anugerah Tan Sri Razali, pada mulanya saya berasa sangat was-was kerana saya berasa diri ini tidak layak. Saya berasa amat terharu apabila dicalonkan untuk mendapat anugerah Tan Sri Razali. Alhamdulillah berkat doa daripada ibu bapa, sanak saudara, pesyarah dan rakan-rakan, saya dapat untuk menjayakan program saya dan seterusnya mendapat anugerah ini insya-Allah. Sokongan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kedua ibu bapa saya yang telah membesarkan saya dan mendidik saya sehingga saya berjaya hari ini dan berjaya melanjutkan pelajaran ke universiti. Hasil daripada kesabaran dan kecenderungan mereka telah banyak membantu saya dalam menjayakan program yang saya ikuti ini. Selepas menamatkan pengajian di Politeknik Sultan Idris Shah Sabah Bernam, alhamdulillah saya berjaya mendapat tempat untuk menyambung pengajian saya di dalam bidang yang saya minati, iaitu di dalam program ijazah sarjana muda dengan kepujian pengurusan pelancongan di Universiti Utara Malaysia di Kedah, Sentok.